可能包。啥？Okey, aku tahu, aku tahu, aku tahu, aku tahu. Anak siapa? Ambil tiup. 15 minit. Oh. Okey, aku tahu. Aku tak tahu lah eja dia. Bulan. P-Q-U-A-M. 6 bulan. Eja apa? Apa sesal ni tak boleh padam? Harap-harap jawapan saya ni betul. Apa nak buat? Buang puyuh. Okey, tahniah. Semua orang salah. Kalau tak perlu ilmu tidak ada, enggak sampai puncak Everest. Oh, saya tak nak. Dah. Tarik bulu. Cepatlah. Tarik bulu. Tarik bulu aku ni. Ya Allah. Ya Allah. Seriously? Aduh. Seriously? 1, 2, 3. Okey, tahniah kepada... Aku dah agak mesti ada silap ni. Apa tu? Apa? Mau boleh? Mau boleh? Dah? Apa salah mana tadi? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Apa ni? Kau buat apa? Kau sangat. Okey. Sekejap. Apa tu? Minta, minta betul. Tenet, tak apa-apa. Sabarlah belum lagi. Sekejap. Dah, masa dah tamat. Eh, iya ke? Panama. Panama salah, New Zealand salah. Peru, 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 salah, Peru. You you had you could you do you you want. Ha. Wei, let me. Wow. Kenapa kau? Hey. Kau aja. Okay. Okay. Aduh, pergi. Okay, masa dah berlalu. Kau tengok, kata kru ini kru tumpangan ni. Kau bapa Aurin. Aku kalau aku dapat aku. Tiga. Oh, ya. Salah, siapa salah? Jawapan dia, Azerbaijan. Wah, apa? Wait, what's going on here? Oh, sir, I'm arrested. Oh, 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 aku tak kena lagi. Okay, dah masa dah mat. 1, 2, 3. Yeah. Tengok, Chris. Yeah, Azmin. Wih, wih, wih. Aku dah tulis South Korea lah, bodoh lah. Wih, kau bukan Cambodia, Laos Cambodia sama lah. Eh, South Korea bukan harimau ke? Dah, kena mengena South Korea, South Korea ke South Korea? South Korea, South Korea, jawapannya Laos. Azmin. Oh, Azmin, patutlah. Azmin benar. Laos. Ingat kan Chris benar ni? Wih, sakit! Allah! Apa ni? Apa ni? Apa ni? Weh, aku nak tengok! Apa ni? Apa ni? Tahu! Weh, aku nak tengok ni! 1, 2, 3! Tiba! Kudi apa popo? Kudi apa popo? Arabia bersatu, Nepal? Panji Mabal? Jawapan dia? Nepal! Nepal ke? Aduh, aku belum tengok lah. Ini semua man lah bagi yang tak pelik-pelik. Aku cakap bagi Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan. Kenapa kau tengok? Sakit patah. Oh, yang apa macam? Okay. Aduh. Aduh. Jap, jap, jap. Dia macam ni, dia Hakka dance. Hakka dance? Sekejap. Tahiti salah, Norway salah. Azmin salah, Serika. Costa Rica. Bukan. Peru. Macam dah tu, area tu lah. Peru ke? Oh lah, ada situ. Aduh, dah dekat lah. Dekat lah. Dekat lah Peru. Puny God. Itu pandai. Siapa cakap ban? Eh, apa ni? Saya dah buat. Apa? Macam biji. Qatar, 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 betul Qatar. Azmin dengan Syah. Slow lah tu. Okay, nyanyi senang. Alamak, gelang. Tapi ni sengit. 1, 2, 3, 7. Yes! Yes, Azmin salah. Tam dengan Syah. Sikit lagi. Ibrahimovic. Ibrahimovic. Ya, Ike.
dah semua tarik. Ikea doh. Semua tarik. Kau salah tuan. Aku buk orang. Bagi ni Zimbabwe. Tiga. Dadah. Please, I like her. Please. Bukan mensyukai kan ni? Ah! Bye-bye. Sorry, so. Kak.